Selamat datang ke Nasser Kitchen di Getaran. Dalam episod kali ini, saya akan kongsikan resipi untuk pai ikan atau fish pie. Ikan dimasak dalam sos berkrim dengan pastri kentang putih berkeju. Tanpa berlengah lagi, jom kita ke dapur. Bahan utama yang kita perlukan, 800 gram daging ikan dipotong kecil. Apa-apa jenis ikan pun boleh digunakan, se-eloknya ikan berisi putih. Saya gunakan ikan dori. Untuk pelbagai ikan inti pai, saya juga gunakan 100 gram isi udang yang dipotong kecil. Kalau nak guna ikan saja pun boleh. Kita juga perlukan 1 ulas bawang putih dicincang, 2 biji bawang merah kecil dihiris nipis, 2 helai daun salam atau bay leaf, dan 4 kuntum bunga cengkeh. Kita mulakan dengan memanaskan sedikit minyak dalam kuali. Saya gunakan minyak zaitun, tapi apa-apa minyak pun boleh. Bila minyak sudah panas, tumiskan bawang merah kecil. Gunakan api yang sederhana. Kemudian masukkan bawang putih. Masukkan 50 gram mentega dan cairkan. Bila mentega sudah cair, masukkan 50 gram tepung gandum. Campuran mentega dan tepung gandum akan menghasilkan pemekat sos inti pai ikan. Gaulkan sehingga sebati. Tambahkan 1 cawan susu segar dan kacau sehingga sebati. Tambah 1 lagi cawan susu dan ulang sehingga 3 cawan kesemuanya. Kemudian tambah 1 cube pati ikan bilis. Kalau nak guna pati ayam pun boleh. Kacau dan larutkan. Masukkan daun salam dan bunga cengkeh. Kacau, jangan tak kacau. Masukkan ikan. Dan juga udang jika ada. Jika kuah kelihatan terlalu pekat, boleh tambah sikit lagi susu segar. Kalau suka, boleh tambah 100 gram kacang pis. Ada juga yang suka inti ikan sahaja, terpulang kepada cita rasa masing-masing. Setengah sudu kecil lada putih ajisyo, suku sudu kecil lada hitam, dan akhir sekali suku sudu kecil herba dill kering. Ketepikan dulu sementara kita sediakan kentang putih. Untuk menjimatkan masa, saya lebih gemar menggunakan kentang putih segera. 200 gram kentang putih segera dengan 1 liter air panas. Kalau nak guna kentang segar pun boleh, tetapi saya dapati kualiti kentang putih segera lebih konsisten dan lebih halus. Melainkan kita menggunakan peralatan khusus untuk membuat kentang putih. Tambahkan air sedikit demi sedikit sehingga campuran menjadi halus. Tambah 100 gram mentega dan lecekkan sehingga sebati. Akhir sekali, setengah sudu kecil lada putih.
Masukkan inti pai yang kita sediakan tadi ke dalam loyang yang sesuai. Boleh guna satu loyang besar atau dibahagikan kepada beberapa loyang yang lebih kecil seperti ini. Tutupkan dengan satu lapisan kentang putar yang tidak terlalu tebal. Lebih kurang 1/3 tebal inti pai. Ratakan. Dan garitkan permukaan kentang putar seperti ini. Ini akan membuat kentang putar lebih garing selepas dibakar. Akhir sekali, taburkan sedikit keju cheddar yang telah diparut dan bakar dalam ketuhar 180 darjah Celsius untuk 10 hingga 15 minit sehingga permukaan atas pai kuning keemasan. Sebelum dihidangkan, hiaskan dengan daun parsley yang telah dicincang. Sehingga kita bertemu lagi di episod akan datang. Selamat mencuba.